Hai, selamat datang ke episod pertama Deklamasi oleh The Setting Diophony. Kali ini, saya akan bacakan lirik daripada band popular Asaha, iaitu Tinggam, amalan yang masyur di Jawa, juga menjadi senjata kejam mendeling, membawa umum kepada kehilangan kewarasan, serta memujukkan jasad kaku tak bernyawa. Tujuh Tinggam telaknat, menciptakan liang di kubur, menegak mayat beserta papan luk, yang terbunuh berzaman menjerit, mendengar lautan mentera di awal senja, tengkurak, dikerat dan dicari tulang dahinya, bersuasanakan gulita malam, bebayang si mati pun menjelma, curahan limau nipis di atas tulang dahi tengkorak, mendekatkan mayat kepada pengamal tinggal. Kini yang mati itu menjadi abdi. Apabila rosak, apabila rongga tertusuk sajian, pertembungan kuasa ilmu teluh, berbola cahaya mengawangi, tertewas ia tak kala dipicit lada hitam dan berdarai menjadi abu. Dalam perjalanan si mati, pendahaka dijejaki. Kita jumpa lagi dalam episod akan datang, iaitu Deklamasi oleh The Setting Diophony.